Dulu harinya megah Premier Sarawak, Ngabang, Hari Raya Aidilfitri, Ngagai Raban, Kopra Tebilang, Tan Sri, Bustari Yusof. Penatai ia mayanya belah disempulang Sapit Menteri Besar Dato' Sri Fadilah Yusof, Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dato' Sim Kuhian, Speaker Kunci Negeri Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awanasar, Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki serta Pengabang Kebukai. Penatai Bala Mayu disambut Tan Sri Bustari Ngaubini Puan Sri Jorhah Abdul Rahman serta Sida Sebilik.